Slow, slow. Oh, orang moden sekarang kutip durian ni. Ha, tu durian, tunjuk mak-mak durian. Ha. Mari kita makan walaupun muda. Durian di sini banyak di situ. Ya, bolehlah. Dulu lagi banyak. Ni dah musim-musim betul tak betul ni. Okey, kutip anjing pula. Nampak anjing pada sini je. Nampak ya. Thank you. Ye. Semua ni. Masuk dalam tekak. Mampu eh? Kan makan sesungut dia. Kau ambil paru. Aku tak makan lama kurus ni. Makan. Nak gemuk. Makan madu ke? Oh, letak gula je. Walang lah, buka bela ni. Mampu apa-apa. Dia menitik dah tangan, sedap lah. Okay.